Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Saidan bin Rusli. Aku nikahkan dan aku kahwinkan dikau dengan anak perempuanku Nur Azrin binti Abdul Qadir dengan mas kawinnya RM300 tunai. Tak kenal Rin masa dekat Yahoo Chat channel Selangor masa tu. Duduk kat store masa tu, bosan-bosan. So, layan channel, cicit-cicit macam biasa. Dah lama kenal, baru tukar nombor telefon. Tapi, langsung tak pernah mesej, langsung tak pernah call. Dan satu masa tu, dia masuk belajar UiTM. Masa tu lah, baru kita orang mesej. First, kita berjumpa dekat restoran Kulafah Session 7. First kita orang jumpa dekat situ, lepak-lepak minum malam masa tu. Memang dia baru balik kelas masa tu. Lepas tu saya datang dengan budak Umar, so jumpalah dia, lepak minum dia dengan kawan. So first jumpa memang kelulah. Minggu depan tu 3 kali mimpi dia, seriously 3 kali mimpi dia keluar dengan dia. So macam apa hal ni, baru sekali jumpa dah mimpi kan. Rasanya macam cinta padam pertama lah. Itulah boleh nak cakap. Dia dah lama tu baru rasa macam nampaklah dia ni macam ambil berat. Dia jenis macam matang. Suka bagi nasihat, suka berleter, macam itulah. Tapi semuanya ke arah yang kebaikan lah. Yang bestnya dekat hari ni, satu dia taking care lah, taking care. Dia taking care dekat saya. So dia susah tau kita nak jumpa orang yang betul-betul sayang dan jaga kita lah. Jaga kita betul-betul. Good luck, Idan. Dia terlalu slow. Apa-apa dia buat, dia cermat. Dia cermat. Jadi bila dia cermat tu, jadi benda akan jadi slow. Tapi sebenarnya seronok. Sebab gaduh-gaduh manja. Dia matang, suka bagi nasihat apa semua. So jadi macam seolah-olah orang yang dah besar lagi daripada kita. Itu memang best lah, memang senang lah. Tapi yang tak suka kalau dengar dia marah. Sebab dia kalau dia marah, dia bercakap tu memang boleh buat nangis. Itu tak suka. So kalau boleh, kenalah buat dia jangan marah. So masa depan untuk kita dua orang ni, kita nak yang terbaik lah, terbaik rumah tangga yang terbaik itu lah. Memang mengharapkan sangat. Rin, saya. Awak dah jadi isteri saya, so bukan saya saja yang akan jaga awak, awak pun kena jaga saya. Itu sebenarnya apa-apa hal berlaku pun, sebenarnya pokok pangkal awak yang kena jaga saya. Saya rajin, awak kena lebih rajin daripada saya. Saya kawasan untuk jadi isteri yang terbaik untuk awak dan kekalkan kehidupan yang bahagia sampai bila-bila. Itu saya punya harapan. Aku terima nikah Nur Azrin binti Abdul Qadir dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Running out of ways to make you see.
I want you to stay here beside me. I won't be okay and I won't pretend I am. Selamat pengantin baru kepada Syahidan dan Rin. Semoga berkekalan ke akhir hayat. Take my hand. Just say yes. Just say there's nothing holding you back. It's not a test, nor a trick of the mind. Only love. Kami rakan-rakan yang sering kali bersama beliau mendoakan segala yang baik untuk beliau. We can't be to and fro like this all our lives. You're the only way to me. The path is clear. What do I have to say to you? For God's sake, dear. For God's sake. Shadow and Rin, semoga kekas ke ayat-ayat. Selamat pengantin baru. For God's sake, dear. For God's sake, dear. Just say yes. Just say there's nothing holding you back. Not a test, nor a trick of the mind, only love. Just say yes, 'cause I'm aching. I know you are too. For the touch of your warm skin as I breathe you in, I can feel your heart. This was all I wanted, all I want. It's all I want. It's all I want. Daripada kita orang, unit pengurusan risiko, semoga kekal hingga ke anak cucu. Kita duk, jaga kat area elok-elok. Just say yes. Just say there's nothing. Not a test, nor a trick.